Moi-même, c'est Martin, qui est examen ISOF de l'Institut de Technologie ENS, qui est Camille Botanica, qui est un programme actuel de l'e-training. Ok, Assalamualaikum dan selamat datang. Jadi seperti yang telah ditanyakan tadi, saya Yusof daripada Institut Teknologi ENS dan datang ke sini untuk membuat laman web untuk kursus training WordPress di mana kami daripada Institut ini mewakili 3 orang. Jadi sepanjang latihan ini, Alhamdulillah, kita dapat berkomunikasi iaitu dapat berbincang apa matlamat kita mula-mula dan daripada matlamat tu dengan bantuan daripada Mr. Sam Suresh. Kita akhirnya dalam masa 3 hari ni kita dapat mencapai apa yang kita kehendakilah. Dan Alhamdulillah tempat sini, Alhamdulillah dia punya kelengkapan dari segi kemudahan komputer dan sekalanya lengkap. Jadi mudah untuk kita melaksanakan latihan tadi. Okay. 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 Itu saja. Okay, terima kasih.